subscribe YouTube kau. Mantap lo, thank you guys yang sudah subscribe guys. Orang memang mantap tu. Jangan lupa like juga bagi guys. Like, komen. Kok korang boleh tu tolong bagi geng bagi idea sikit. Bagi idea nak buat konten apa bagi seterusnya. Mantap saya buat bagi guys. Tapi jangan yang pelik-pelik bagi. Seram lagi. Sudah. Rekat dah. Wow. Rusuh man. Hai gaya. Dia tak tahu dia ni. Saya pro play Gushen bahas sebenarnya geng. Pro play Gushen. Okay, let's go man. Dia lagi ke nak dibantai. Let's go. Monster attack. Ya. Yeah. Meninggoy. Walaupun salah combo, tetapi guys, boleh lah tu. Kayu dia ni duk. Ah, duk. Macam tu dengar ya dia cakap. Sas. Oh. Ah, Moyen banyaknya. Kenapa kau terlalu banyak mah? Monyet! Ada suara! Oh! Oh! Stop! Kenapa tak ada berjerit? Hai, apa itu? Tak boleh jerit lagi. Serak apa suruhku sudah. Ayuh, yuh. Jom, jom, jom. Tak lagi, tak lagi, tak lagi. Ngeri kan, ngeri kan. Gushen gue guys, ngeri. Ya, ngeri. Gado turtle ni men. Kekeling-kekeling-keling ni deh. Prap. Double kill. Sam. Antai. Asas. Ya. Ah. Kena pergi klinik tu. Oh, lama serius ah. Saya punya halkun tercekik je. Oi. Tak boleh bagi. Macam mana mau menjerit main ni? Tak boleh bagi saya. Kenapa bah? Rosak bah tekak aku. Kena obvious bah nanti. Obvious. Dah. Kenapa suara mau? Nggak tahu bah geng. Tiba-tiba bah guys. Ya harus. Ah! Daya kau ya. Banyak pakai Leslie. Namin jalan.
Godok go. Pakai tangan. Lajunya lah bah. Woi, nah menari, men. Bayo. Bocor apa ni? Bocor tu alkumnya. Oh, yeah. Oh, boleh bocor ke saya? Loh. Pakar bocor, men. Oke, okay, total lah, total lah, dok. Kejar, kata kejar. Ada lagi, mai. Sabar, sabar, sabar. Wajar, sabar, sabar. Kasih seru-seru dulu. Awas, jangan taruhan. Namen jenis. Sikit lagi dok. Oh tidak, mati deh men. Santai dulu men. Ada. Mana? Ke dalam, Mike, ke dalam. Tidak.
Buena. Beku, beku guys. Buku dalam base lagi, dia menari. Begitu guys. Okey, menang sudah guys. Nice. Itu kali game. Itu kali itu gameplay guys. Agak kisah pun tak mengenai ada bahasa AP. Memang begini baru. MVP. Kelas bagaimana? Mana ada sih? Kelas kan? Kelas. Ajak Mari ya, Ul. Mari. Siapa Mari? Mari. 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 M